Sebelum saya jawab, Haji Lutung, izinkan saya maklumkan tentang masalah negara, iaitu situasi banjir semasa. Mengizin. Enam negeri terkesan dengan banjir ketika ini, Kelantan, Terengganu, Kedah, Perlis, Johor dan Perak. Setakat jam 9.32 pagi ini, jumlah mangsa banjir meningkat kepada 37,189. Membabitkan 11,385 keluarga di enam negeri. Sebanyak 322 pusat pemindahan sementara PPS telah dibuka ke enam-enam negeri setakat ini, dan saya ucap terima kasih kepada TPM 1 dan NADMA dan seluruh jentera termasuk kerajaan negeri yang memberi kerjasama persiapan yang lebih baik tahun ini. Mengikut negeri, Kelantan merekodkan mangsa banjir tertinggi, membabitkan 30,582 orang, 9,223 keluarga. 157 PPS telah dibuka di 9 daerah di Kelantan. Di bawah TPM 1, NADMA telah diarah untuk memperkemas penyelarasan seluruh kekuatan jentera, agensi persekutuan dan negeri untuk memastikan keselamatan serta kebajikan mangsa banjir. Dan penduduk di kawasan terkesan menjadi keutamaan tertinggi sepanjang tempoh monsun timur laut November 2024 hingga Mac 2025.